kumpulan kami terdiri daripada Normi binti Abdul Rahman, Muhammad Firdaus bin Jarno serta Siti Nur Huda binti Yusuf. Kami merupakan pensyarah perakaunan di Kolej Vokasional Kuantan. Latar belakang. Dot-dot Color for Ableh merupakan cetusan idea berdasarkan refleksi PDP yang menunjukkan masalah yang dihadapi oleh para pelajar untuk mengklasifikasikan akaun yang terlibat mengikut kategorinya dengan betul. Dot-dot color digunakan bagi memudahkan pelajar mengingati dan memahami kaedah untuk mengklasifikasi akaun mengikut aset, belanja, liabiliti, equity pemilik dan hasil. Penggunaan dot-dot color adalah bertujuan untuk merangsang daya ingatan pelajar dalam proses mengingati. Pertamanya, pelajar akan dijelaskan tentang dot-dot color mengikut ketetapan setiap ableh iaitu dot merah aset semasa, dot pink untuk aset bukan semasa, dot orange untuk belanja, dot hijau untuk liabiliti, dot kuning untuk equity pemilik dan dot biru untuk hasil. Kemudian pelajar dijelaskan definisi ableh supaya pelajar lebih jelas apakah itu ableh. Kad-kad putih yang ditulis di butiran-butiran dalam transaksi akaun ditampal dot-dot color. Pelajar akan mengklasifikasikan semua butiran mengikut dot-dot color tersebut. Pelajar memilih kad soalan yang disediakan oleh guru dan menulis jawapan pada whiteboard mini yang disediakan di sudut BBM bagi aktiviti pengukuhan. Penyataan masalah. 1. Pelajar sukar menentukan kategori akaun mengikut ableh. 2. Pelajar keliru dalam menentukan akaun yang perlu didebitkan dan dikreditkan. 3. Pelajar mengambil masa yang lama untuk menjawab soalan. Okey Fania, faham tak macam mana nak buat soalan yang cikgu bagi tu tentang persamaan perakaunan? Saya tak faham dan cikgu boleh cikgu ajarkan. Objektif. 1. Menggunakan kaedah mudah sebagai panduan. 2. Membantu pelajar untuk menggunakan kemahiran mengkategorikan perkara mengikut ableh dengan tepat. 3. Pelajar dapat menjawab soalan dengan cepat mengikut masa yang ditetapkan. Berikut merupakan carta alir pelaksanaan dot-dot color ableh. Pertamanya, pelajar diperkenalkan dot-dot color mengikut kategori ableh, iaitu aset semasa berwarna merah, aset bukan semasa berwarna merah jambu atau pink, belanja berwarna jingga atau orange, liabiliti semasa berwarna hijau cair, liabiliti bukan semasa berwarna hijau pekat, equity pemilik berwarna kuning dan manakala hasil berwarna biru. Seterusnya, pelajar meletakkan butiran-butiran mengikut klarifikasi ableh dengan merujuk dot-dot color di ruangan yang telah disediakan. Langkah seterusnya, pelajar perlu mengambil satu daripada kad-kad soalan dan menjawab dengan menulis pada whiteboard mini yang disediakan. Menggunakan dot-dot color, saya lebih mudah faham dan senang untuk menjawab soalan yang telah diberikan. Dapatan inovasi. Pelajar mudah faham dan lebih jelas persamaan perakaunan. Pelajar senang untuk mengklasifikasikan akaun mengikut ableh. Pelajar mengambil masa yang singkat untuk menjawab soalan. Okey, cuma cikgu biasa mengajar pun cikgu sebut ableh-ableh, kadang-kadang ada awak yang tak faham. So A ialah untuk set, B untuk belanja, L untuk liabiliti, E untuk liabiliti dan H untuk hasil. So setiap ableh ini cikgu ada buat dot-dot color di mana membantu awak untuk mengingat dengan lebih mudah lah harapnya. Contohnya aset ada terbahagi kepada dua, iaitu
aset semasa dan juga aset bukan semasa. Apa itu aset? Dah belajar? Apa itu aset? Harta yang dimiliki oleh perniagaan atau syarikat. Contoh harta kita dalam perniagaan apa? Memang hak milik syarikat. Komputer. Apa dia? Komputer, perangko. Masa ialah aset yang ditanggung oleh dimiliki oleh perniagaan lah. Contoh yang Sagita gantung ini ialah penghutang, tunai, bank dan juga stok akhir. Manakala untuk aset bukan semasa adalah berwarna pink, iaitu aset letak dekat mana dalam penyata kewangan awak? Yang dah pun exam hari tu. Ya, penyata kewangan tu ada dua. Satu penyata pendapatan, satu penyata kedudukan kewangan. Simpulan. Penggunaan inovasi BBM .color ableh dapat membantu pelajar dalam menguasai persamaan perakaunan, yang mana ia merupakan perkara asas yang mesti difahami dan dikuasai oleh setiap pelajar perakaunan.